अभी थोड़ी जाने होते रिकॉर्डिंग स्टार्ट का मां बस सागो खाना मिसिन में कोई खाता रिकॉर्डिंग दे रेको जगह म पेर छ मोला मंटे फाटा छु पहले राउंड के माता हो कोनी मंटे पेर को और पिंक वाला छोरे की मोला 120 की पिंक दिखा Rasha rasha duro kasan wishtam rasha kawar kem. Sani global watch wakha. Wakha makha damage kari warki. Acha watch wakha pia kawal maka wa. Aran sa zaga nisha skela rasin sa jaga macha. Akpala sa biye wakora. Sabah kasan liyeh neki. Sabah susta, sabah susta. Sabah susta. Kum di cara di mana ya? Nih sih. Nih dagar dagar kas rakalai di mana ya? Shun padak bachi yar un ma katale pesin na rakhan rakhale Fulka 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 Mene vecha lur da vecha lur da vecha Dios apre da tes pesha rakhaste mana raun mo katalo te ka pesi or sanini Rakhun bachi yar Kasihan orang itu nak muslih, kita orang itu tizi. Kita ni baca kata kena gan bandar kat sini, kita baca. Kita lewat tiri biasa kat sini. Betul. Ah, sah. Zaki kena sih, zaki turu baki way. Ah. Mata jinai yo hidup aku. Apa ni kalau kawan? Jadi sedang pesekas awalnya macam tu, darah. Jadi kekas. Jadi semua sahaja sunyi lima tu sunyi sah. Tak kuasa dari. Mengayuh di. Kita kasih lalu sunyi. Jadi berkasih pemaras kali. Mana sakna ralu sakna kuni baca ralu. Sini rasa, sini rasa. Mana dia, mana dia. Rasa, baca lagi. Kasa tahu ni sikit na. Sama ni rasa, sini dia rasa. Neki, neki, neki. Mana tu, sebuah wal ke semen. Kis, ke. Nanti, sana, kis. Double kill. Imoti otako, imoti otako. Pul malah sana huli, ha? Lawa gora. Pas oleh advas nak damage dekriban. Advas itu satu satu terpori. Yo kasih kuzara kali, ha? Mulan de.
ګلوالي وتا کولی حاضر سره ولک منځګر څوک نه پنیانو یو مو تنو کړو یو مو تنو کړو Mata tola noki. Ala dadi ke pare. Mat mat ya mat mat se debadi son lain ko mal do. Ada tamam go na da kada kada dir. You're not. I'm going to go to the bank. Dicet nari ini. Damage, what follow? Demo the Tazaki, glory, Matazaki. You got a silver. Surang pada dia bantu buat arah kanewi. Jadi akhiri kekira dosa tebi lardi. Halah, ada benda sehir dah. Kau apa mak bagi pikir asli sahaja pik nera kerja kasihan deh baca tena. Sehir dah. Ada benda yang mira kerja kan? Oh, helmet itu telur aku. Mana orang najan pek peko? Patu, saya sarap punya. Semua ini betul kerja terkali liar, wah. Gayo angkat jiki bilar doya, prince. An, narasi darasi. Aduh, kum zaman kamda.
Jangan tahu, jangan menisuh. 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 Dekatkan saja satu kan? Dekatkan saja satu. Kalau kalau dekat kiu kecil ni kebaya vegetal dia orang bandar dia kat kiu ada tu bandar mana? Dek sah berapa dah? Lebih lagi lah. Lagi sih kodi kecil. First blood. Iran pen tak pergi oli oh kasara, kau kau sahkan tak kau kalian, kau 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 Kasan ni Irlandi sih, ha? Kasa di merk kasa. Yo kasih diri bilar deh. Karena segini orang kasan cerita nak kuda. Jaga kasan ni kamera kerana waktu musa lah. Aziz itu nanti mereka dah kasih tu lelaki. Tuh kakak, tuh kakak, tuh kakak. Ayo baru lah kakak, demikian kakak kita. Loh kakak, ya kakak, wadah. Ini buat tambah silir, nak buka deh. Ini giras ke, giras serai. Giras bala, giras bala, cusuh, giras bala seri. Kasih lah wakato, asalnya kasih lah katanya yar. Oh kana, nusa tak apa yang pasti kita secara tersenggih ke orang kono. Anbari unaku, anbari unaku. Pokoknya mikas darah wakato je mani lo. Oh kana kasih kyo. Nusa tak apa yang sot kare sana. Bali do masih lo kasih di mana sih lo kare? Zaki takkan dah nasir kau. Malam dia ni do. Anggur kau tak lagi kau yar. Jadi sekarang apa nanti nak kasih kat tali? Ia pasah kat tali pula. Kau, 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 kau. Muka mereka ni apa kena sih? Baca, baca sebaru lah, baca sebaru lah. Venoki. First blood. Oke, kasih pasti. Anda jadikan diski. Saya kan dua gluali lagi tidak gluali kemas juga. Jadi dua gluali lagi tidak tahu kan?
Lagi keluar dia tuli. Rasa sendiri, rasa sendiri. Mangga di kafas yang kau nak? Di beras. Terbiar lagi. Bas ini jadi, pas Hidro pilur kadek kuja wala. Anwar tak cover, Anwar telak cover. Masa nih dah katale. First blood. Masa nih dah katale. Pas efektif pas ya bandi. Ah kasih nih dah katale. Aku di tete pedakin nih dah katale. Pas pedakin nih dah katale. Anjuran beri pacat bi. Kuda kuda kuda. Pas di ugal di nih pedakin nih dah katale itu dah. Aku lewat lima gol itu tak dilagi dia. Kuda. Tak ada apa-apa, tak ada cerita di bawahku. Kasan kundi. Jadi punya malah mur pos oke. Oh, mana tak sih, pasir terik hit kuasa. Princess, what the fuck, ah? Terik hit. Dua ramor game MP40 gua kara wala. Ila 70 damage kau le MP40. Mina mah damage kau. GML salah le. Mimo te bor tak kai. Princess dia, the princess what the fuck teka cedah nubre bahce. Double kill. Double kill. Ternane mabal kan. Dolo mana bab? Sara patin lagi. Ya coba mandi M10 ira sa. Matas first blood musa first time lisa musa shotgun idi musa shotgun idi sheta fuck no yaar what the khidam no yaar matsa sakadi no dora damage sir rasha that wow you are screenshot lo ke dora damage di akum ya tata tikhti azir screenshot la damage akhe ke tata na sobra net kit ekai Ari. Kuza na tu tak umer jande kuzi lagi dino. Jande kuza lagi dino. Iba ke memten khali kadeo. Ala yo na ku. Iba kasih net no. Ha, kuka. Azri. Lad. Kuza jande kuzi lagi dino. Jande na mun. Kasih net lado kana. Aja kumu Anwar first time kenoku. Aguri kasukra. Uri tadi ke hauri wali to. Gobera ona zgur shu dara. Snela, kel ko khamu de dino kuzigi. Kaoshebe. Kulina. Uri snela ta ko tarana wali to samad beta se waki. Asin screenshot wala. Ha.
سنين دا مخمخ شاد بچوک شتا سنين دا وکرا ما کنٹرنس مخ تا چوک شتا ایدا زکی ما تا خدیشته ای پاسا پکا لگ زکا مډی کین نه راغلی نه رسایي مسکنه Kartu sih dia. Sudah enggak ada. Tuh, enggak usah sono sama aja Bapak. Terima kasih atau. Bisa. Yo glue dulu Bapak. Nyari bapak serawan lagi. Knock. First blood. Joka nih ya karena nama Joka sedikit dah jadi Joka. Joka sini nama sih lah. Joka sini nama sih. Lada, umur itu apa? Bar mata kau tanya, ini apa jadi kamar tawar berapa orang? Kata mas pasti yang kita bunyikan punya beliau kasihnya hari nawa tu, mas tu beliau kasihnya hari nawa tu. Oh mak ini, aneh zona yang kali jor cewek. Abol betul betul juga, drop, lagan sangat serius ni. Mulut serasa ni orang bawa lagi. Game dia seru game. अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम मुझे नहीं पता बस क्लिक